main udang jenggo bersama Ringo. Yeah. Okay guys, suasana pagi. Kita cari rezeki awal aja ni. Itu Ringo. Siapa tak kenal Ringo? Master udang. Payah pula dah niti ni. Try guys. Ada guys. Lama tak main udang Ui, kasar guys. Tu dia guys. First try of the day. Saiz tanya dapat tangan. Setelah sekian lama akhirnya saya tidak kumpau. Macam mana aku nak pegang? Saya dah lupa macam nak pegang udang ni. Tapi pegang tu boleh. Ini dia. First try of the day. Hai. Saya dah lama tak keluar kat JP Brotherzz. Akhirnya saya keluar semula. Ngap. Ini guys. Nampak. Ada. Ini dia kita bagi lighting on point ya. Okay guys, ada strike lagi. Kita update. Dapat juga sana. Alhamdulillah, strike kedua hari ni. Mantap. Go makan. Makan. Kasih lemak dulu guys. Strike Ringo yang kedua. Apa kasar jenggo dia. Hello. Tu dia guys. Bapak Ringo. So guys, sekarang dah pukul 9.45. Total semua ada 4 ekor. Jom main strike. Baru. Angkut pula. Kepik mana pula ni? Baru. Yang penting tak kumpul walaupun kecil tadi Kecil kita CNR guys. CNR for the future. Tak lepas tu. Main gitu. Apa lagi? Kau dah gulung berapa banyak lah? Dah lama. Tak nak seluk tangan je. Seluk tangan je guys. Kan ada video sebelum ni, kalau korang dah tengok video aku seluk ambil ikan celah batu tengah malam guys. Sekali keluar 9 kau.
Kalau korang belum tengok, korang kena tengok video tu. Memang ekstrim gila. Aku letak link kat atas ni. Mana? Atas ni. Kau boleh klik kalau kau nak tengok. Kau ambil ikan celah batu tengah malam. Dia kendu-kendu. Okay guys, dia dah keluar. Oh, ada juga. Kerakan tau. Ekor. Itu kelakor ya, itu kelakor. Baik lebih. Aduh Ya, guys. Kena kasih aku ni kepik. Yang kelima. Strike yang kelima guys. Kamu ni kepik tu. Ada kepit tangan kau lama. Kan nak lepas lagi kuat kepik tau. Yeah. Mantap, terbaik. Ada lagi aku update guys. Alright, jom strike lagi guys. Wow. Strike lagi guys. Wow, amazing. Nama ekor ini. Ya guys, mantap, terbaik. Tumbuk kamera sikit. Ya. Kena guys. Udang lagi guys. Boleh lah, sedap. Saya si berjari. Sudah sedap. Mantap. Berapa lah? 7 lah. Ha? Kau berapa ekor dah? Aku 3. 3. Aku 1, 4. Jemel dapat 2. 3. Kau dapat apa? Kau dapat apa? 2 ekor. Berapa ekor? Tak Jemel. Gasak ini. Rainbow strike guys. Kasar barang dia. Aduh. Kakak ke. Sakit gila. Gasak ini guys. Dia main tepi je. Okey. Bodoh depan lah gampang. Ada strike lagi aku update. Ciao. Ambil yang udang. Guys, strike guys. Aduh. Yes. Cantik. Kasar lagi. Macam ikan juga Oh. Dog guys. Alhamdulillah guys. Ini dia. Bolehlah strike. Rengo ya dapat ini seko. Jom strike off camera. Dalam diam je dia makan. Mana tunjuk sikit. Ini dia. Baik. Berapa? 9, 10. Iya, mantap. Strike off camera pula. Sempat rekod sikit guys. Ini berapa? Go. 11 ke 10? Banyak ini. Dalam sejam ada dapat dalam 2 ekor sejam. Sejam 3 ekor gitu. Ada strike lagi aku update. Ciao. Strike lagi guys. Strike lagi. Mantap. Abang ni power lah bang. Berapa ekor? 8 ekor. Abang ni seorang je 8 ekor. Gasak abang ni. Rezeki. Jom apa cerita Macam ni duk. Okay, Assalamualaikum. Dah sempat tengah hari. Sekarang jam pun dah. Sekarang pukul 1.30. So kurang sejam sebelum tadi. dalam pukul 12 tadi lah sampai pukul 1. Tak ada benda.
umpan je habis nak ikan makan. So kita orang decide untuk balik lah. Panas. Boleh tahan, agak boleh tahan panas. Jom strike. Uish. Second day guys. Kita repeat lagi. Baru letak ni, baru sampai ni. Mantap Pak Bu. Yes ah. Try ke? Baru parking kan? Ni pun tak pasang umpan lagi. Dia dah bahang dulu. Baru orang turun-turun dapat. Galah, padi. Dara. Udang dara. Tengok ada strike lagi. Kita ambil. Ciao. Jom strike lagi. Ikan ke udang tu. Udang lagi. Lagi seko bang. Gasak. Ada strike lagi aku update. Ciao. Buat masa sekarang pun dah ada 2 ekor okey. Mereka baru sampai dalam masa kurang 15 minit Kurang 15 minit dah ada 2 ekor. Rezeki untuk hari ni. Sapi. Itu udang. Nyauk. Ya. Orang kata dengan bersungguh-sungguhnya nyauknya. Nyauk udang tu. Mau. Jenggot. Anak jenggot bukan anak ringgo. Aja. Engkau ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, siapa nama anak tu? Ha? Jago ah. Tak jago ah. Bila nak main bintang lagi? Ha? Nah itu. Ayo. Ayo jago ah. Oi. Ada weh. So kita tengok asyik dia banyak tak? Asyik dia menyauk. Hebat macam celuk air tangan. Celuk air lah tangan. Tak ada. Celuk air tangan lama. Banyak kot dapat tu. Kak. Baik. Right guys, ada. Macam ada je guys. Tak ada guys. Enggak ada dah guys. Tapi dia makan. Tak lekat. Tapi hancur udang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Strike. Sapi strike. Mantap kali. Udang. Tengok dah sapi. Mantul bersemantap. Baik. Terbaik guys. Terbaik. Baik. Aku tak kumpau guys. Hari kedua Sapi tak kumpau. Ekor guys. Sapi tak kumpau. Pau lalai. So ini hasil dia. Hasil hari kedua. Hari kedua datang main. Ni hasil dia. Tak banyak lah. Tapi ada lah. 4 ekor. Jom kita pergi ke jam sehari sebelum 4 ekor. Thank you. Guys. Ada berapa ekor ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Betul ke kira? 13. Ini paling besar sekali ni. Buat gambar ni dah.
Gambar thumbnail. Tak nampak tu. Aku harap korang enjoy video kita orang kali ni. Jangan lupa tekan like, share pada semua kawan-kawan korang. Bakar dia orang, jenggo sekarang musim jenggo guys. Jenggo. Kalau butang subscribe tu masih warna merah, kasih warna kelabu guys. Korang tekan guys. Okay, thank you for your support.